300,000 akaun pengguna di bawah Tenaga Nasional Berhad TNB Terengganu dijangka tidak berdepan sebarang masalah bekalan sepanjang musim perayaan tahun ini apabila lebih 200 kaki tangan TNB akan bertugas ketika umat Islam di negeri itu menyambut Aidilfitri. Persediaan itu bagi memastikan pengguna di Terengganu mendapat perkhidmatan dan bekalan yang terbaik sepanjang tempoh berkenaan. Kesemua kaki tangan TNB Terengganu yang bertugas akan diletakkan dalam keadaan bersiap sedia untuk sebarang kemungkinan. Kita dalam 600 cawang. 600 cawang untuk yang bekalan 11 KW. Yang 11 KW dan transmission dari 9. 18 PMU lah. Cawang masa utama. Jadi bekalan kita tak ada masalah. Jadi bekalan kita memang untuk menghadapi elektrik yang beban yang tinggi pun kita memang mencukupi lah. Beliau berkata demikian kepada pemberita selepas majlis berbuka puasa bersama masyarakat di perkarangan Masjid Mercang Marang. 50 individu termasuk anak yatim, warga emas dan ibu tunggal menerima duit raya dan kurma di bawah tanggungjawab sosial korporat CSR TNB Terengganu. Ia sebahagian daripada lebih RM30,000 yang diperuntukkan tahun ini bagi CSR di seluruh Terengganu.